Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil ahyan wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada pagi ini saya ingin menjelaskan sebahagian daripada maksud ayat yang telah saya bacakan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia kecuali supaya jin dan manusia itu menjadi hamba-Ku. Kita tidak pernah memikirkan adakah kita ini telah mencapai taraf hamba Allah ataupun belum. Jadi pada pagi ini saya ingin menerangkan umat Nabi Muhammad atau orang-orang yang beragama Islam, mengakui Allah sebagai Tuhan, Nabi sebagai Nabi dan Rasul, berpegang pada rukun Islam yang 5, rukun iman yang 6, dan seterusnya, berpegang juga dengan prinsip ihsan. Umat Nabi Muhammad ini dilihat dari sudut kehambaannya terhadap Allah, ataupun seluruh manusia pun boleh juga disebut. Kita sebutkan seluruh manusia, sifat kehambaan mereka dapat dibahagikan kepada empat tahap kehambaan. Pertama disebut abdul atau abdullah, hamba Allah. Yang kedua abdun taibun. Yang ketiga abdun munibun. Dan yang keempatnya abdun awabun. Bila disebut orang yang beriman, orang yang Islam, termasuklah umat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul yang dahulu. Jadi seluruh manusia itu yang beragama Islam, itu agama yang telah diturunkan oleh Allah kepada para Nabi dan Rasul, terbagi pada 4 kehambaan. Pertama, hamba saja, abdun. Yang kedua, lebih baik abdun taibun. Lebih baik lagi abdun munibun. Dan yang terbaik ialah abdun awabun. Abdun awabun hanyalah bagi nabi-nabi dan rasul-rasul. Taraf hamba yang disebut awabun hanyalah dapat dicapai oleh para nabi dan rasul. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala uji Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Ni'mal abdu innahu awab.
Sulaiman alaihissalam itu adalah sebaik-baik hamba-Ku. Innahu awab, karena sesungguhnya dia itu awabun ilayya. Awab itu artinya taubat juga, tetapi taubatnya para nabi dan rasul. Taubatnya para nabi dan rasul ini bukan daripada dosa kesalahan seperti umatnya. Dosa daripada, bukan dosa, kesilapan-kesilapan yang berlaku, yang dianggap tidak berdosa. Contohnya Nabi Yunus alaihissalam telah ditimpakan ujian oleh Allah dengan masuk ke dalam mulut ikan. Bukanlah disebabkan dosa Nabi Allah Yunus, kerana Nabi dan Rasul ini maksum. Kenapa tidak dikatakan dosa? Sebab Nabi Yunus alaihissalam telah melakukan ijtihad menurut ilmu dan pertimbangan yang sehalus-halusnya telah dilakukan. Kerana beliau telah berdakwah selama 40 tahun. Yang beriman hanya beberapa orang saja. Kerana itu Nabi Allah Yunus alaihissalam berijtihad. Dalam usaha ijtihadnya itu beliau dapat menyimpulkan beliau mesti mencari sasaran dakwah di tempat lain. Karena itulah beliau meninggalkan kaumnya. Rupanya ijtihad Nabi Allah Yunus ini tersilap. Karena kesilapan itulah maka Nabi Allah Yunus bertobat kepada Allah, lalu tobatnya diterima dan masih dipuji juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ni'mal abdu innahu awwab. Ini keterangan ini kita boleh temui dalam setengah kitab tauhid. Begitu juga Nabi Allah Ayub pun digelarkan oleh Allah dengan gelaran ni'mal abdu innahu awwab. Taubat itu ada 3 peringkatnya. Yang tertinggi awabun, di bawahnya munibun atau inabatun, di bawah sekali taubatun. Jadi abdun awabun hanya untuk Nabi dan Rasul. Kemudian tuan-tuan, abdun munibun, untuk memahami abdun munibun, kemudian di bawahnya abdun taibun dan abdun saja, kita boleh dapat kepahaman yang betul menerusi mujahadah yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman atau orang-orang Islam. Menurut Ibnu Khaldun, mujahadah orang-orang Islam ni makna selain daripada Nabi dan Rasul, ada 3 jenis mujahadah. Makna mujahadah itu ialah usaha kesungguhan seseorang yang beriman untuk taat kepada Allah. Itu namakan mujahadah. Kata Ibnu Khaldun, mujahadah orang-orang yang beriman itu atau manusia beriman itu terbagi kepada 3 jenis mujahadah. Yang pertama, yang di bawah sekali ialah mujahadah taqwa.
Mujahadah takwa ni, orang yang beriman tadi, dia buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Niatnya asal masuk surga, tak masuk neraka, jadilah lebih kurang saja. Jadi orang yang melakukan mujahadah takwa ni, inilah abdun saja, tarafnya hamba saja. Kemudian mujahadah yang kedua dinamakan mujahadah istiqamah. Orang yang melakukan mujahadah di peringkat mujahadah istiqamah ini, selain daripada pertujuan supaya selamat daripada azab neraka, masuk ke dalam surga, biarlah Allah kurniakan surga dan nikmat yang lebih baik. Ini mujahadah istiqamah. Siapa yang melakukan mujahadah istiqamah, inilah hamba yang dikenali dengan abdun taibun, hamba yang sentiasa melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Majoriti orang yang beriman ini ialah abdun saja. Lepas itu baru diikuti abdun taibun. Kemudian mujahadah yang ketiga ialah mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Mujahadah yang menghasilkan terkasapnya berbagai hijab yang melindungi pandangan akal, pandangan hati, pandangan ruh, pandangan sir. Bila Allah kasapkan berbagai hijab yang melindungi aspek akal kita, aspek hati kita, aspek roh dan sir kita, maka orang tersebut akan dapat menggunakan pandangan mata hatinya, pandangan rohnya untuk lebih mengenal Allah, menerusi dalil-dalil ayat-ayat Allah yang tersirat di dalam semua kejadian. Di orang inilah yang digelarkan abdun munibun. Abdun munibun. Jadi jelas ya, apa itu manusia yang beriman itu selain daripada Nabi dan Rasul terbagi pada 3 kategori hamba. Yang pertama abdun, hamba saja. Pasal apa? Pasal golongan ini dia taat kepada Allah lebih kurang saja. Mungkin masih banyak meninggalkan perintah Allah, tidak disedari. Kenapa? Dia tahu neraka itu siksa, surga itu tempat yang baik. Tapi mereka ini dia beribadat kepada Allah asal buat saja. Ini namakan abdun. Tapi golongan kedua abdun taibun, hamba yang bertaubat, melakukan ibadat secara istiqamah, bersungguh-sungguh, berdoa siang malam, minta Allah masukkan dalam surga yang terbaik. Ini abdun taibun. Kemudian abdun munibun, ini ialah orang-orang mukmin yang melakukan mujahadah yang khusus, sehingga mereka mampu menggunakan bakat-bakat
dalamannya, bakat-bakat rohaninya, yaitu hatinya, rohnya dan sir. Kita sepatutnya tahu bahagian-bahagian rohani kita berdasarkan kepada sebuah hadis kursi. Sebuah hadis kursi menyebutkan banaitu fi jawfi bani Adam qasran wa fi qasri sadran wa fi sadri qalban wa fi qalbi fuadan wa fi fuadi saqafan wa fi saqafi lubban wa fi lubbi sirran. Ya, aklun sadrun qalbun fuadun saqafun lubbun sirrun. Ada 7 ya. Tetapi ulama tasawuf yang telah melakukan istihad mendapati sangat sukar bagi orang ramai untuk memahami 7 aspek rohani kita ini. Karena itu setengah ulama tasawuf ya meringkaskan 7 tadi kepada 4 saja. Dan inilah yang selalu kita pahami, yang kita tahu. Apa dia? Pertama, aklun, akal. Semua kita tahu. Sebut akal saja kita tahu. Yang kedua, qalbun, hati. Sebut hati kita faham. Tak susah. Nak ambil, untuk membedakan akal dengan hati pun kita tahu. Tempatnya akal tu di kepala kita, di otak. Hati itu di dada. Karena Rasulullah kata al-imanu hahuna, di dada. Lepas tu yang ketiganya ruhun, dan keempatnya sirrun. Jadi 4 saja. Akal, hati, roh, sir. Lalu para ulama tasawuf memberi panduan kepada kita mengenai kegunaan. Apa itu kegunaan akal? Akal gunanya lil ma'kulat, untuk menerima perkara-perkara yang masuk akal. Itulah kemampuan akal kita, tuan-tuan. Al-aqlu lil ma'kulat, akal untuk menerima perkara-perkara yang boleh masuk akal. Kalau akal tak boleh terima, itu serah ke dalam hati. Wal qalbu lil mafhumat, hati itu untuk memahami. Ya, akal tak boleh faham, hati boleh faham. Contohnya banyaklah ya. Yang terkenal bila turunnya ayat yang menjelaskan bahawa Allah telah sempurnakan agama. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Bila turunnya ayat ini, semua sahabat suka, gembira. Kerana apa? Kerana agama Islam itu sudah diterima oleh Allah, diridhoi oleh Allah, disempurnakan oleh Allah. Kerana mereka guna akal. Tapi yang menangis hanya seorang saja, iaitu Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Kerana Abu Bakar menggunakan hati. Bila Abu Bakar menggunakan hati, dia dapat kepahaman. Ini menandakan kewafatan Rasulullah sudah hampir. Sebab itu dia menangis. Itulah beza antara akal dengan hati. Dalam urusan agama ni, tuan-tuan, banyak perkara yang akal susah nak terima. Tapi bila kita gunakan hati, barulah hati boleh faham. Memang disebut dalam Quran, hati itu kegunaannya untuk memahami. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Sungguhnya kami
sediakan untuk isi neraka itu ramai di kalangan jin dan manusia, yaitu jin-jin dan manusia yang mempunyai akal, yang mempunyai hati, qulubun. Tapi mereka tidak boleh menggunakan hati bagi menerima, memahami kebenaran Allah. Jadi hati itu kegunaannya untuk memahami yang akal tak boleh faham. Maknanya keupayaan, daya dan upaya hati itu lebih canggih berbanding dengan akal. Kemudian roh, waruh lil musyahadah. Selalu kita sebut musyahadah itu roh. Sir ini untuk menyimpan semua maklumat, macam arkib. Jadi as-sirru litajalliyat. Macam saya bercakap bagi macam ni, apa-apa yang tuan-tuan dengar, faham di hati, akan tersimpan pada sir. Jadi sir itu tempat menyimpan seluruh maklumat yang kita ada, yang kita dapat. Tapi hubungan empat aspek rohani kita ni, akal, hati, roh dan sir ni terlalu rahsia, sehingga kita tidak merasakan berlakunya perpindahan maklumat itu daripada akal dalam hati, hati kepada roh, roh pada sir. Begitu juga naik daripada sir kepada akal, akal kepada hati. Itu sentiasa bekerja begitu. Tapi kita tak tahu. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, Abdun munibun adalah hamba Allah yang sebaik-baiknya. Selain daripada Nabi dan Rasul, setinggi-tinggi pencapaian menjadi hamba ialah abdun munibun. Munibun itu daripada anaba yunibu, inabatun. Jadi saya selalu dah sebutkan, taubat itu ada 3 jenis. Taubatun, daripada taba yatubu taubatun. Kemudian yang lebih baik lagi, inabatun, daripada anaba yunibu inabatun. Inabatun, daripada anaba yunibu inabatun, manusia yang bertobat itu digelarkan munib. Kalau taba yatubu taubatun, orang yang bertobat itu taibun. Rasulullah bersabda, at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Orang yang bertobat daripada dosa seperti dia tak berdosa, hilang, bersih. Jadi abdun munibun ialah orang-orang mukmin yang melakukan inabah kepada Allah. Beza antara taubat dengan inabah ni, kalau taubat mungkin ada dosa-dosa yang tersembunyi, yang tidak disedari, ya? Tetapi inabah, tuan-tuan, dosa orang tersebut zahir dan batin sudah diampunkan oleh Allah, diterima sebagai hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Sebab itu dinamakan munibun. Dan kalau kita mau penjelasan, ya, atau sokongan dalil daripada Quran, kerana dalam Islam ini, tuan-tuan, setiap fakta mesti ada dalil. Apakah dalil yang menunjukkan abdun munibun itu sebaik-baik hamba Allah? Dalilnya ialah ayat 27 dan 28 surah Ar-Ra'd. Saya cuba bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innallaha yudhillu man yasha' wa yahdi ilaihi man anab. Perhatikan kalimah anab. Qul innallaha yudhillu man yasha'. Ya Muhammad, engkau ajarkan kepada umatmu bahawa Allah
sentiasa menyesatkan orang-orang yang mau disesatkan. Memang sudah termaktub. Ya Muhammad, engkau ajarkan kepada umatmu, sesungguhnya Allah akan menyesatkan orang-orang yang mau disesatkannya. Wa yahdi ilaihi man anab, dan Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang anaba ilaihi, kepada orang-orang yang munibun ilaihi. Siapa dia? Ayat 28, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang melakukan inabah kepada Allah itu menjadi seorang munib, ialah orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Tidakkah ketahuilah sesungguhnya dengan zikrullah hati akan mutmainnah. Jadi jelas ini dalil yang menunjukkan bahawa abdun munibun adalah sebaik-baik hamba Allah, di bawah nabi-nabi dan rasul-rasul. Kerana Allah jelaskan dalam ayat akhir ayat 27 dan diikuti ayat 28 surah Ra'd, wa yahdi ilahi man ana, Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang yang melakukan inabah kepadanya menjadi seorang munibun, abdun munibun. Abdun munibun ini cirinya ada 3. Alladzina amanu, pertama beriman. Bila sebut beriman, dengan sendirinya beramal soleh. Kedua, beramal soleh. Ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Inilah kan cukup jelas. Kalau abdun saja, ini melakukan mujahadah istiqamah, beribadat kepada Allah asal buat. Mudah-mudahan Allah masukkan ke surga, jangan masukkan ke neraka, cukuplah. Kedua, mujahadah istiqamah. Inilah jadi abdun taibun, hamba yang bertobat, yang Rasulullah sebut at-taibu minaz zambi kama la zambalah. Orang yang bertobat daripada dosa seperti orang yang tidak ada dosa. Ini melakukan mujahadah istiqamah. Kemudian abdun munibun ialah yang orang yang beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Jadi inilah abdun munibun. Di atasnya itu ialah nabi-nabi dan rasul-rasul, abdun awwabun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tentulah kita ingin tahu macam mana nak melakukan mujahadah yang membolehkan kita nanti diterima oleh Allah sebagai abdun munibun. Ibnu Khaldun dia ada terangkan dalam kitabnya, kitab yang dikarang oleh Ibnu Khaldun mengenai 3 jenis mujahadah tadi, kecil saja dan nipis saja, lebih kurang dalam 5-60 muka surat. Tapi buku ini sangat penting sebab pada masa hidupnya Ibnu Khaldun ni meninggal dunia tahun, tak salah saya, tahun 808 Hijrah. 808 Hijrah Ibnu Khaldun wafat. Pada masa hidup beliau, persoalan tentang kewajipan seseorang mukmin untuk berguru, mencari guru untuk memimpin dalam ketaatannya kepada Allah, apa hukumnya? Macam sekarang kita ni lah, apa hukum kita mencari guru
untuk memimpin kita dalam hidup kita, dalam usaha kita beribadat kepada Allah, sehingga kita mati. Apa hukum mencari guru ni? Maka Ibnu Khaldun tampillah mengarang kitab yang kecil ni. Kata beliau, kalau seseorang itu melakukan mujahadah takwa, tak wajib ada guru. Buat gaya biasa je. Apa yang dia tahu buatlah. Kemudian kalau mujahadah istiqamah pun tak wajib. Ilmu yang ada pada dia, usaha ada pada dia, kesungguhan dia untuk beribadat kepada Allah sudah cukup. Tetapi mujahadah yang ketiga, mujahadah kasfi wal ittila'i, ini kata Ibnu Khaldun wajib berguru. Ya, tuan-tuan boleh buka lah kitab dia yang kecil ni, bertitle apa? Syifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Syifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Tajuk buku ini pun kita sudah tahu ya, apa yang terkandung dalam buku ini. Syifa'us Sa'il, ya, penyembuh bagi orang yang bertanya. Makna jawapan bagi orang yang bertanya. Li Tahdhibil Masail, untuk mencerahkan masalah, berbagai masalah yang berkaitan dengan kewajiban mencari guru. Sebab apa tuan-tuan? Ulama tasawuf memandang kehidupan Nabi dengan para sahabat. Para sahabat itu selamat menjadi sebaik-baik ya umat Nabi Muhammad karena dipimpin oleh Rasulullah sampai Rasulullah meninggal dunia. Ya. Sesudah Rasulullah meninggal dunia, diganti tempat Rasulullah itu 4 orang khalifah selama 40 tahun, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Sebab itulah umat yang awal ni jadi baik. Jadi timbullah, kalau begitu umat Nabi Muhammad ini akan jadi umat yang terbaik, dapat mencontohi umat yang awal, mesti ada pemimpin. Ada dari sinilah timbulnya masalah. Apa hukum mencari guru? Di zaman Ibnu Khaldun persoalan ini sudah sampai ke puncaknya. Artinya Ibnu Khaldun karanglah buku ini, maka dapatlah menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh umat Islam pada masa itu. Ya, orang Islam relate lah. Oh, mujahadah takwa tak perlu, mujahadah istiqamah pun tak perlu, tapi mujahadah yang ketiga, mujahadah al-kasbi wal ittila'i, ini pun kita jarang dengar. Mujahadah kasbi wal ittila'i inilah tuan-tuan mesti berguru yang membolehkan taubat orang itu sampai ke tingkat inabah, ya, yang nantinya Allah sebut tadi, wa yahdi ilaihi man ana. Untuk mencapai inabah mesti ada guru yang memimpin. Ya. Kalau taubat biasa tak perlu. Ya. Kalau inabah, untuk menjadi seorang munibun ila Allah, mesti ada guru yang memimpin taubatnya. Jadi di dalam Islam ni taubat terpimpin akan menjadi sebaik-baik taubat sehingga boleh mencapai taraf inabah menjadi seorang munibun. Tadi saya dah sebutkan, selalu saya dah sebutkan, satu-satu fakta dalam Islam mesti ada dalil. Dalilnya ialah taubat para sahabat. Taubat para sahabat itu terpimpin. Siapa mimpin? Rasulullah. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idzalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu la wajadullaha tawwabar rahimah. Ini ayat ini Allah mengabadikan
gaya amalan taubat para sahabat. Bila sahabat melakukan kesalahan, melakukan dosa, cepat-cepat jumpa Rasulullah, mengadu, menyesal, lalu mereka akan istighfar di depan Rasulullah, dan mereka tentunya merayu-rayu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mintakanlah keampunan kepada Allah untuk diriku ya Rasulullah, supaya aku benar-benar bersih dari taubat zahir dan batin ya Rasulullah. Ini disebutkan wastaghfara lahumur rasul. Rasul juga istighfar untuk mereka. Apa kebaikannya? Kebaikannya la wajadullaha tawwabar rahima. Taubatnya mudah diterima oleh Allah, rahima, Allah limpahkan rahmat sebaik-baiknya kepada orang yang bertaubat di bawah pimpinan Rasulullah SAW. Daripada sinilah tuan-tuan, ulama tasawuf menyimpulkan taubat yang sebaik-baiknya, yang mencapai taraf inabah, mesti taubat itu taubat yang dipimpin. Maka timbullah apa hukum tadi, mencari guru. Kalau kita hanya kalau kita puas hati dengan mujahadah takwa, mujahadah istiqamah, tak perlu cari guru. Tapi kalau kita mau melakukan mujahadah kasbi wal i'tilai, dan supaya taubat kita mencapai taubat taraf inabah, wajiblah kita mencari guru. Ini kesimpulan yang dibuat oleh Ibnu Khaldun dalam kitabnya Sifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Tuan-tuan boleh cek diri sendiri kalau tuan-tuan mau mencapai taubat yang digelarkan, yang disebut inabah, menjadi seorang munibun, mestilah taubat tuan-tuan dipimpin oleh seorang guru. Timbullah masalah kalau susah nak cari guru, carilah orang alim di tempat kita. Misalnya tempat kita ni antara orang alim Pak Imam, jumpa Pak Imam. Pak Imam, saya ingin taubat. Tapi tuan-tuan taubat terpimpin ni tak boleh sorok-sorok dosa. Ini yang jadi masalah. Tak boleh sorok-sorok. Mesti cakap betul. Katalah kita nak taubat, Pak Imam kita jadi pemimpin. Pak Imam, saya nak taubat, tolong pimpin saya. Saya telah ambil rasuah 1 juta. Kena cakap betul. Kalau dia cakap, Pak Imam, saya telah melakukan dosa besar, saya malulah nak cerita, itu corok namanya. Tak boleh. Zaman Rasulullah cakap betul. Kalau dia menghardik ibu bapa, dia cakap. Kalau zina pun dia cakap. Kita baca cerita macam mana orang perempuan yang berzina, dia menyerah diri pada Rasulullah. Lalu taubat kita ni di bawah pengawasan ni, banyak faedahnya, banyak kesan baiknya kalau taubat kita dipimpin. Kalau memang kita dah tak cari guru, tak jumpa, kita boleh minta orang yang paling alim di satu-satu tempat di kampung kita ni. Selalunya imam lah, ustaz-ustaz di sini boleh. Jadi kita simpulkan tuan-tuan, apa kuliah pada pagi ini, saya nak highlightkan bahawa abdun munibun adalah tingkat hamba yang terbaik di kalangan orang-orang yang beriman selain daripada Nabi dan Rasul. Mereka ini ada 3 ciri: beriman, beramal soleh. Ini semua orang ada. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Bila ada 3 ini, beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah, memang Allah ambil, masukkan ke dalam golongan hambanya. Selalu ayat ni saya selalu baca ayat 27 hingga 30, tak salah saya, suratul Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cuba Allah sendiri daftarkan kita, daftarkan orang ni dalam golongan hamba-hambanya. Masuklah kamu dalam kalangan para hambaku. Fadkhuli jannati. Inilah orang yang dapat mencapai taraf abdun munibun. Jadi setakat ini saja begini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li dhabil huquqil wajib alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka diyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla shay'in a'taytana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa yuwaffiqana bika wa amanika wa jiwarika wa ayadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi bagin wa syarri kulli shay'in innaka ala kulli shay'in qadir. Allah tum alaina bil afiyah was salama was siha wa ala abidika fi barika wa jawwika min ummati Muhammadin ajma'in. Allah ja'alna min syarri ma qadaita wa salimin. Allah ja'alna min syarri ma qadaita wa salimin. Allah ja'alna min syarri ma qadaita wa salimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi alamin. Taqabbalallahu minkum.